Alright, korang asam betul lah benda ni. Tak nak, dah tutup. Oh, dia butang, dia bukan butang merah tu. Butang merah lah. Tak dapat pun. Oh, entah, malah aku. Ah, tak nak fikir lah. Benda bodoh. Wow. Okay. Hari ni kita shoot pagi. Hari ni kita shoot pagi. Aku dah morning person dah morning sekarang. Person aku morning person dah sekarang. Good morning, you with me. Selamat datang ke BORAKSPACE. Bagi intro. Mian. Hits FM morning. Eh, Hits FM morning biasa end je buat. Aku duduk situ macam Alah. Okay, kalau kau diberi peluang untuk buat morning punya kata apa tu, macam mana kau buat? I think it would be in the line of wish. Aku boleh rasa tau macam energy aku lain gila. Bila macam bila kat hits tu, energy kau kena setiasa on point tau. Okay. So kena setiasa on point tau. Kau kena senyum. Walaupun orang tak nampak kau senyum, kau kena senyum. Kau kena senyum. So banyak times aku kena senyum bila aku cakap tau. So kalau aku buat intro macam hey, good morning, you're with me Hakim at Hits, something like that lah. Wow. Maybe salah, maybe there's a better way to do it. Okay, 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 yeah. Dia pun buat kawan. Okay, dia buat kau tersegar sikit. Yes, kan? Let's go. There was this one complaint. Diorang kata macam, eh, kenapa Anne is like screaming on the mic kan? Macam no, Anne is not screaming, aku just talk in a very low tone. Oh, okay. Dia dah jadi okay, dah jadi faham tu. So aku macam if you guys tak ada context, basically last week from Monday to Friday, they sub me in to be inside Hits FM for 1 week. So yeah, it's been a small dream of mine to be at Hits FM. So macam to live that for one whole week. So aku macam bersyukur lah. Bersyukur gila lah. Sangat-sangat lah. Yeah. So macam mana? Macam mana pengalaman pergi bangun pagi? Oh, bangun pagi tu tak best. Bangun pagi sumpah tak best. Bangun pagi tu sumpah tak best. Aku ingat the first night tu, aku pukul 12 dah lights out. Aku fikir macam okay, aku nak tidur. At least aku dapat. Oi, megah. At least aku dapat tidur 4 atau 5 jam ke. Yes. Cukup lah tu kan. Aku end up bila pukul 12 tu, tengok dah 12.30. Ush, dah 12.30 ni. Oh, and then dah pukul 1. Ush, dah pukul 1 ni. Kau faham tak? As the time passes by, you get more anxious about not sleeping. So aku macam, yeah. So then aku, okay lah, alright. Aku tak tidur. Aku decide tu tak tidur. Teruk dengan. Aku decide tu tak tidur. Pergi beli coffee. Cafe buka, dia cafe buka pukul 7. So aku tak sempat beli coffee on the way there. Aku rushing dah. Aku sampai 5.45. So 5.45 aku tahan ngantuk. So aku tujuh. 5.45 dah. Beli beli kopi. Pukul 8 kot. Faham. Sebab kita belakang sikit in time. Sebab kau sampai 5.45. 5.45. Kopi pukul 8 tau. Kopi pukul 8. So aku macam tahan. Then finally bangun. Finally dapat kopi aku. Rasa segar sikit. Balik rumah tu aku dah start rasa macam mata aku dah berat tau. So aku fikir macam, oh okay, alright. Sampai rumah katil, tidur, tapi aku tidur 3 jam. Ayo. Dan aku bangun. And then it happened tau. Like Monday it happened, Tuesday it happened, Wednesday it happened. Where before aku gerak kerja, aku tidur sejam. Time after kerja, aku tidur 3 jam. Ayo. So in total aku tidur 4 jam. Itulah, kau tak ada deep sleep ke? Dah penat okay, tu. Okay, so aku fikir aku akan deep sleep. Aku fikir the moment aku sampai tak kata aku akan deep sleep. Tapi tak. Aku tak tahu kenapa. Tapi the only theory I had, maybe is because of the amount of coffee aku consume. Yang dia even accept, dia even, bukan accept, dia even affect the amount of sleep hours I had. So that one day tu, it was on a Thursday, I decided to just sleep for 1 hour, wake up, not drink coffee. Tahan je, power through je. So to do that, I got a grab from my place, grab to Hits FM new studio. And then worked during breakfast time. I didn't take coffee, I just drank tea or whatever. And then went back home with grab. The moment aku sampai je rumah, pom, KO 7 jam. Hilang terus. Hilang lah. Terus. So kopi jugalah kacau. Yes, yes. Aku rasa kopi tu macam mengacau sikit aku punya pattern tidur aku. Faham. Berapa lama aku boleh tidur and everything, etc. So then bila aku tanya a lot my coffee friends yang lovers apa semua, diorang kata macam that's very plausible theory. Like macam it was the same for them as well. So coffee kadang-kadang kena think about how you use it. Start air pukul 7. Start air pukul 6. 6 dia dah live dah. Oh ya, 5.5. Tapi macam
5.30 lah biasa kau sampai studio. Mm-hmm. Lagi awal kau sampai, lagi settle, lagi cepat lah everything settle. Faham. And so on. Apa yang kau takut masa first day? Takut tertidur. Takut tertidur. Takut terlepas lah. Itu je. Yeah, aku takut tertidur je. Aku tak takut macam aku akan accidentally mencarut ke apa semua tu macam tu. Benda macam kadang-kadang kau boleh control kan. Faham. Tapi takut tertidur. Damn. So ingat tak itu aku yang punya, kau tak tidur tu. Ingat tak aku punya first interview. Kalau ada orang yang tak tahulah, aku ada first interview dengan Hits FM. Time ni way before diorang panggil aku. It was like last year ke? Last year diorang panggil aku. Last year ke awal-awal tahun ni? Awal-awal tahun ni aku. Diorang panggil. Ada aku ada aku punya first interview, aku tak dapat datang sebab aku tertidur. Rasa baik boleh schedule a second interview. Tapi macam aku rasa after that aku rasa macam, kalau ada something important in the morning aku tak tidur. Tak nak tidur. Bahaya sangat. Ya tu. Bahaya sangat. Ya kadang kita macam boleh ni sejam je, boleh bangun ni. Sebab sebab normally aku boleh tau tak tidur. Like macam dia tak effect aku sangat, aku still boleh. Ada ada masa kau ganti ya tidur tu. Ada masa aku boleh ganti tidur tu. Aku still boleh function. Aku still boleh function. Tapi macam tu lah. Faham. Kau hari tu apa ni, record podcast dengan Adan. Was it about your new song? Tidak, tidak. Time tu macam macam biasa lah. Kalau dia tak ada sesiapa, dia akan cari aku juga. Lepas tu dia marah kita. And tempat pun dia guna sini tau. Aku sedar. Aku cakap okay, alih sikit lah. So yeah, kita orang borak pasal pasal lagu, pasal aku, pasal yelah kenapa ada buat dua podcast, kenapa tak fokus kepada stick pod, podcaster je. Tu Adan ke atau kau? Adan. Okay. Tapi aku rasa macam it's nice to have like multiple different things because that way macam kau boleh really dive in to the thing that you want to do. Betul. And ada setengah juga yang cakap macam asal lain lah kat sini dengan kat sana aku. Faham? Sebab kat sana lain, kat sana aku boleh. You know, we just buat lawak. Itu direction dia lah. Macam okay. Fikir pun ke arah lawak. Macam kat sini aku rasa vibe ni macam chill-chill. Just nak borak-borak macam tu. Betul? And then, kau tahu siapa aku jumpa time aku kat Hits FM punya studio tu? Siapa ya? So, Era apparently diorang panggil the parents of siapa, the victim yang kena arwah seterika Zulfarhan. Arwah Zulfarhan, diorang panggil parents dia datang over. Datang and then they came to the studio. Aku time tu in my booth je lah kan, tapi aku macam sempat lah tengok jenuh-jenuh sikit kan. Macam sedih tu to be them. It's not easy to be them lah. It's not easy to be them. Sedih to be them tu macam aku pada rendah kat diorang. It's hard to be them. It's very hard to be them. And aku rasa baru tadi kau beritahu aku there were some people online. Betul. Yang tak setuju dengan the whole hukum gantung tu. Dia orang kata apa, menyoal keadilan. Menyoal keadilan. Okay. Menyoal keadilan dari segi mana? Apa, what have they been saying online? Okay, dalam tu dia cakap macam pasal okay. So, enam OKT orang kena tuduh ni disabitkan kesalahan untuk menjalani hukuman gantung. So, ada pula yang cakap macam dekat situ macam kenapa kena hukum gantung? Adakah benda ni adil? Arwah dah pun. Lepas tu mungkin arwah pun dah maafkan OKT-OKT tersebut. Kenapa nak hukum gantung? Wallahualam. Amboi. Itu yang aku macam, okay, kenapa sekarang kau nak cakap pasal adil? Mana kau tahu adilnya tahap ini? Kau tahu tak? Okay, member dah kena streka 90 kali tu. Lepas tu kau nak cakap pasal adil. Mana kau nak tahu tahap keadilan tu? Okay. Wallahualam. Betul. Eh, korang tahu tak kalau macam ada orang tu mati terseksa kan, mati terseksa in any single way, betulkan akulah kalau aku salah. Tapi kalau anyone mati terseksa in any single way, diorang terus mati syahid tau. Aku pernah dengar, aku pernah dengar. And then cara dia mati tu, itu mati terseksa tau. And in some sense juga kan, not just nak cakap kan berapa sayangnya Allah kepada kita kan. Kalau mati terseksa tu, kalau kau mati sebab kau sakit perut pun, dia kira mati syahid tau. Sebab punyalah Allah sayang kita. Nak cakap ya Allah, aku memang kalau boleh diorang, everyone has to pass away. Tapi aku tak nak diorang mati terseksa. Betul. So in the end kat, the reward is like sugar. Faham, lah. Faham. Okay, so sekarang ni kita nak break down. Okay, first of all, the argument of the argument of someone tu, arwah tu dah maafkan someone. Yeah.
dari kitab mana dapat ni? Ya, tu. Dari kitab mana ni? Jat, sabar je. Aku nak Google. Aku serius nak Google. Sebab dari mana datangnya pengajaran ataupun this teaching yang that bila semua tu dah pass away, dia punya arwah boleh maafkan orang tu. Mana boleh dapat? Adakah engkau yang kena tu? Okay, jap. Adakah dalam Islam diajar bahawa roh boleh memaafkan orang yang babi lah, typo ni. Hidup. Okay, meh. Kita tanya dalam Islam konsep roh dan perkara gaib adalah di bawah pengetahuan Allah SWT. Berdasarkan Al-Quran dan hadis, roh yang telah meninggal dunia tidak kembali ke dunia untuk berinteraksi dengan orang yang masih hidup. Okay. Oleh itu, tidak ada ajaran dalam Islam yang menyatakan bahawa roh boleh memaafkan yang hidup. Namun, Islam sangat menggalakkan umatnya untuk memaafkan kesalahan orang lain semasa mereka masih hidup. Memaafkan adalah satu perbuatan yang mulia yang terpuji dan ia dapat membawa ketenangan dan kedamaian dalam kehidupan. Adakah anda mempunyai soalan lain? Tidak ada soalan lain. Anda sudah menjawab soalan itu. Okay, so ni okay, then aku nak breakdown this entire argument one by one. Kenapa kau bodoh? Sorry. Itu first. Aku akan membuktikan one by one kenapa kau bodoh. Sebab aku paling tak tahan orang yang mempergunakan agama macam ni tau. Lagi-lagi kalau info tu ada. Sebab senang je aku Google tadi. Yes. Korang nampak kan betapa senang je aku Google tadi kan? Betul. Macam itulah paling senangnya ilmu ada tapi kau tak nak pakai. Kau nak guna kepala tahu kau. Betul. So satu, alright, okay, nak buktikan satu lagi bukti ya. Kenapa macam bila kau mati tu it's betul-betul the end sebab let's say okay, kau tahu tak it's a Melayu custom untuk let's say macam someone dah meninggal dunia, kau datang sekeliling kubur dia dan kau baca Yasin. Okay, kau kononnya nak sedekah Yasin tu kepada dia. Betul. Okay, ada dua ajaran kat sini tau. Satu yang kata boleh, mana tahu Allah terima. Okay, itu that's fair. Okay, itu daripada ulama tau. Ulama kata boleh, mana tahu Allah terima. Tapi ada ulama kata there's no point. Tak ada makna kita buat benda ni. Lainkan kita dapat pahala untuk diri kita sendiri. Yeah. Sebab betul-betul the test of time ataupun the test in life is what you do with your life. Bukan semasa hidup ya. Semasa hidup, bukan what you do, what other people do. And dan dikatakan dalam Al-Quran dah there's going to be a group of people yang merayu kepada Allah SWT, tolonglah kasih dia satu jam ataupun satu minit ataupun 60 saat, satu hari, satu jam ataupun 60 saat lagi nak berada di dunia, just nak bertaubat balik. Betul. Just nak minta maaf balik. Tapi that peluang dah tak ada. Kau kena faham tau, in some sense Allah is the almighty fool, is the all powerful. Kita bukan kita yang set the rules to Allah tau. Allah set the rules to kita. Betul. Kalau kita tak nak dengar, kita bro. Tu kita bro. You only live once tu betul-betul make sense. Betul. YOLO. You betul-betul you only live once. Kau tak ada second chance je. Yes. So then dah terbukti dah kat situ, there's nothing the dead can do. The only thing the dead can do is do things for themselves je. Betul. Yeah. Alright? So tak ada satu ajaran pun yang kata macam arwah dah memaafkan. Okay, tak fair kau nak throw in that argument situ. Yes. Sebab dalam Islam tak pernah ajar. Betul. So dia gunakan this whole paradox of orang tak tahu, so it might happen. Lepas tu wallahualam. Dia sama macam kau letak a cat in, kau tahu macam apa tah this theory, I forgot the name. You put a cat inside of a box. Kau tak tahu kucing tu sebenarnya hidup atau mati. Lepas tu penuh dengan assumption lah. Penuh dengan assumption je. So itulah apa dia cuba gunakan, arwah dah pass away, so mana tahu dia dah maafkan. Mana tahu. Apa istilah kau dah maafkan? Yes. Mana boleh? Mana kau dapat info tu? Betul. Tak sahih langsung. Tapi jalan dia nak tunjuk adalah keadilan. Kan? Okay. Aku paling macam tak fahamnya, macam mana kau tahu keadilan tu? Okay. Engkau bukan maha adil. Betul. Yang maha adil tu Tuhan, Allah. Allah. And also, the second person yang should be closest to adil will be a judge. Korang tu tak betapa susahnya to be a judge. Diorang tak pilih a judge willy-nilly tau. Bila diorang pilih a judge tu, diorang make sure some of these judges and don't even let people know that they're a judge. Because diorang tak nak kena bribe ke apa semua tu. Kau tahu ketua hakim,
ketua hakim negara, gaji dia besar gila. Faham. And orang tak boleh nak tahu dia siapa. Sebab tak nak dia kena bribe atau tak nak dia kena judge. Yes, yes. Itu tu macam okay, proses untuk ketua hakim lah. Tapi a lot of hakims, me, go through the same process as well tau. Susah tau nak be a judge. So the judge dah dengar the lawyers present the case and everything and stuff like that, and dia jatuhkan hukuman gantung. Mati. Bro, kau nak cakap pasal adil tak adil, diorang ni first time kena sentence tu, they walked away tau. Betul, betul kan? They walked away. And then parents ya, mak bapak, siapa nama dia again? Arwah Zul Farhan. Arwah Zul Farhan ni, parents Allah Zul Farhan ni, terpaksa tengok selama 7 tahun. Ya yeah, doh. Yang anak dia tak kena avenge. Berapa? 6 eh, 7 orang. 6 orang. 6 orang yang melibatkan dirinya atau membunuh arwah Zul lepas atas the plea of insanity. Betul. Oh, kita orang gila, kita orang tak. Hey, kita orang ha. Diorang walk out of the court, senyum lebar. Senyum. Diorang siap ada ambil gambar depan apa ni, bilik, bilik gantung. Aha. Bilik gantung, and then macam nak flex macam diorang terlepas. Eh, kalau diorang tak waras, kenapa diorang sedar that that's a very happy thing for them? Betul, betul, betul. It took the lawyers ataupun the parents, 6 years to kumpul funding to find a good lawyer. And probably months or years of finding evidence to bring these 7 people to justice. Betul. Kalau let's say lah, diorang dah berubah lah kan, diorang dah elok dah kan, kenapa dalam 7 tahun tu none of them went up to the parents, minta maaf, and then betul, like betul-betul minta maaf, mengaku salah. Maybe susah nak mengaku salah atas membunuh. Tapi maybe boleh minta maaf atas melibatkan diri. At least though. At least. Sebab kalau at least one of them do it, one of them do it, maybe hakim akan mempertimbangkan. Yes. Mungkin dia masuk penjara saja. Yes. Maybe it sounds counterintuitive kan, to macam send someone to die. Tapi you have to understand that is the price of killing someone. Yeah, do. That is the law. Betul. That has been the law for the longest time. And korang baru nak borak, baru nak cakap, because apa, case ni viral. And korang fikir korang tahu better because korang ada keyboard kat Facebook. Kepala otak korang. Aduh. Hai. That makes no sense. Korang nak cakap pasal keadilan ke? Parents tu punya 6 tahun, diorang menderita, diorang punya sedih tu. 6 tahun. Mana keadilan? Dia? Mana adil dia tu? Minta korang, maaf pun tak ada. Ha. Minta maaf pun tak ada. Ha. Probably parents, parents 6 orang yang terlibat dalam jenayah ni pun rasa happy dapat diorang dapat jalan bawa keluar anak diorang dapat keluar courtroom tu. Diorang 6 tahun tu keluar courtroom tu tak dengan tengok macam mana apa yang jadi dekat anak dia. Tak bawa anak diorang keluar pun. Ya doh. Diorang hanya bawa, boleh bawa anak diorang masuk kubur and then after that settlekan je. Ya doh. Kau rasa macam senang ke parents nak tengok anak diorang sendiri meninggal dunia? Macam usually kan at the parents punya head kan, like They want to go first before their son betul, or daughters. Betul. Ni kau tak cakap pasal keadilan lah. Kau tak cakap pasal keadilan lah. Clearly kau tak cukup ilmu. Clearly you're someone that main cakap pala tahu je. Tak cukup belajar Islam. Nak cakap apa? Aku pun tak ada cakap aku paling pandai. Aku pun just got angry at you and then mengamuk kat kau. Patutnya aku bersabar sikit, tapi aku dah hilang sabar. Minta maaf. Ya doh. Tak boleh. Kau punya opinion sangatlah tak make sense. Sangatlah tak make sense. Sangatlah tak make sense. Kalau dia punya entire argument is the fact that macam penjara diorang 20 tahun dulu, tengok diorang menyesal ke tak. And then after that baru boleh take away the hukuman gantung, then that's fair. Itu macam okay, logic. Logic. Tapi tak silap aku baca diorang first kena 18 tahun. Tapi tak mengaku. So bawa balik sini, second time 18 tahun dah tak ada, gantung. Itu pilihan diorang sendiri. Faham tak? Betul. So is that fair? Yes, it's fair. Hmm. Because diorang dah terlibat dalam kes membunuh. Yes. Okay. The first hakim dah cakap, alright, 18 tahun, kalau mengaku salah sekarang. Tak nak mengaku? Tak nak. Okay. So long, you're no longer needed in society. Memanglah bunyi kejam. Tapi these guys, after dah 7 tahun, betul, things dah go through, tak boleh nak cakap pun, ya saya mengaku salah. Tak boleh nak terima pun 18 tahun. Diorang ada 18 tahun to turn their life around. Diorang choose not to. Betul. Because diorang believe
they could get away with it scot-free. These are the type of people yang kau rasa macam tak adil. Oh, dengan lawyer-lawyer, lawyer-lawyer hebat ya yang diorang ambil. Lawyer-lawyer hebat. Tak ada apa. Okay, ada satu lagi benda yang memain dalam otak aku adalah macam mana satu universiti itu, orang kata apa, diorang ada macam mana, diorang boleh fikir macam mana nak jaga nama baik universiti itu tersebut. Okay. Tak tahu. So macam mana pun dia akan backup. Okay. Pasal Okay. Surat, alumni nak jaga macam reputation universiti tu lah. Even yang bagi surat layang tu pun cakap pasal macam tak mungkin universiti ni melahirkan pembunuh. Kita orang senior junior pun lepak stable. Macam tak, tu yang aku cakap tau. Diorang macam tak ada rasa remorse ke apa ke. Diorang macam just apa-apa pun nak backup. Apa-apa pun tak ada masalah. It's the same thing dengan kita punya political system juga. Where macam diorang dia punya visi dengan misi tu dah terterap dah dalam otak diorang. Diorang tak boleh nak make the case macam individualize tau. It's the same thing bila a guy or a girl does something wrong on the internet, diorang tak boleh nak individualize tau. Macam this is a person A problem, not a entire population problem. Faham. Not all guys are cheaters. Not all girls are gold diggers. This is an individual problem. Bro, university korang ataupun tempat korang, maybe diorang punya VC and MEC the best. Alright? And maybe diorang tak lahirkan pembunuh. That's true. Fair also. Tapi you have to take it in a step. You have to understand that this is an individual thing. Alright? Individual ni decide untuk seksa someone bukan sekali, bukan dua, bukan tiga, bukan empat, bukan lima, bukan enam, bukan tujuh, bukan lapan, bukan sembilan, bukan sepuluh. Kalau korang rasa macam dah penat dengar aku kira ni, sabar, ada lagi. Bukan 12, bukan 13, bukan 14, bukan 15, bukan 16, bukan 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ni baru 1 per 3 bukan 31, bukan 32, bukan 33, bukan 34, bukan 35, bukan 36, 37, 38, 39, 40, bukan 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, bukan 50, bukan 51, bukan 52, bukan 53, bukan 54, bukan 55, 56, 57, 58, 59, 60. Kita ada lagi 30 to go. Bukan 61, bukan 62, bukan 63, bukan 64, bukan 65, bukan 66, bukan 67, bukan 68, bukan 69, bukan 70, bukan 71, bukan 72, bukan 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, bukan 80, bukan 81, bukan 82, bukan 83, bukan 84, bukan 85, bukan 86, bukan 87, bukan 88, bukan 89, tapi 90 kali. Kau ambil setrika yang panas and then kau hempak kat badan orang kau. Kau dengar tak berapa banyak kali aku kira tadi? Korang rasa tak betapa lamanya kan benda tu kan? Ini masalah orang tak? Masalah orang, diorang kata 90 je. 60 je. 50 je. Tapi kau bayangkan setiap kali aku kira tu kan, kau bayangkan setrika tengah kena hempak tepat badan kau. Bukan satu. Pak. Bukan dua. Pak. Bukan tiga. Pak. Kita kena sekali pun dah menangis tu. Kau tak rasa tu kejam ke? Lepas tu nak cakap pasal keadilan. Keadilan. Tak boleh nak pisahkan a university punya values dengan someone punya individual value. This is this person punya individual value. Dia believe yang dia above this person to the point where dia boleh streka badan dia 90 kali. Mesti korang tak pernah sit down yang betul-betul kira benda ni. Dengan kau kira tadi, Kim, pun tahu doh lama doh. Kan? Dengan pegang serika satu, 90 tu. Berapa banyak masa lagi kau boleh duduk berfikir ni salah, ni salah. Ada berapa orang kat situ boleh fikir ni salah. Tapi cuba kau bayangkan, Kim, dalam tempat tu tak ada seorang, semua orang takut nak bagi tahu, Kim. Boleh cakap benda tu tak ada masalah. Semua orang kat situ takut sampai kena bagi surat layang. Orang nak meninggal, orang dah sakit tu. Kau bayangkan macam mana dia boleh cakap, oh, situ memang tempat, memang buli tu biasa, benda tu biasa. Tapi sampai orang takut nak mengadu, ada orang nak meninggal dah. Nombor satu tu,
kalau aku nak tengok Twitter, berapa banyak dah case yang sangat-sangat fishy, Kim. Hmm. Sangat-sangat fishy. Ada orang mengadu kat mak dia nak balik dah. Takut, sampai lari, takut balik. Okey, tak apa. Mak dia suruh kita apa, stay kejap. Second time balik, cakap, tak boleh lah, mak. Memang tak boleh. Okey, tak apa. Balik, bagi tahu nak keluar. Lepas nak balik, dah balik tu, 24 jam mak dia hantar, petang tu meninggal. Berapa banyak dah aku baca... Wih, ni fishy tu. Ni asal kes jadi tiba-tiba lemas. Tiba-tiba ni. Dar, aku, POV aku, aku rasa macam, wih, asal banyak benda yang macam, semua benda kau nak backup. Semua benda kau nak backup. Semua benda macam ikut kau punya VC, MBC. Ya, doh. Dia semua macam, not gonna lie, ni plug sikit lah. Dia semua macam, Project High Council dulu lah. This is like the thing that they orang nak sampaikan. Sure, it's a fun movie to watch also. Great cast and everything. Tapi this is the message yang orang nak sampaikan. Betapa orang valuekan dia punya visi dan misi tu lebih daripada individualism. Ya, yeah, tu. Lebih daripada nyawa. Lebih daripada nyawa. Mengarut kau tahu tak? Mengarut kau tahu tak? The fact that korang rasa macam benda ni normal. Oh, time aku tak ada pun macam ni. Blah, blah, blah. Diam lah. Tu time kau. Tu time kau tu. Kau punya one case tu ataupun kau punya, let's say, batch kau berapa orang? Berapa orang? Let's say kita kasih 100 lah. Aku kasih kau 100 lah. Okay? Aku kasih 100 orang dalam batch kau. Tak apa. Aku kasih kau 1,000. You know what? Aku rasa baik hati lah. Aku kasih kau 1 juta. Let's go. 1 juta orang. 1 juta cukup. Aku kasih kau 8 juta. 8 juta orang go through your same problem eh. Where macam, oh this is fine eh. This is fine eh. Tapi let's say 8 juta out of 8 billion people eh. You're just 1% bro. Yeah, though. Kau punya experience tu, kau punya personal, what you see personally, what you feel personally, doesn't equate to the factual evidence out there. The factual evidence out there that there are numerous cases where people kena seksa for no reason. I mean, I get it. You want to build tough-minded people kan. Betul. This is hazing apa semua tu kan. Askar kan. But I love to hear hazing stories. Tengok orang kena haze macam mana, blah blah blah, and how they endure it. So, aku pun pernah kena haze dulu. Betul. Aku pun pernah kena haze dulu. And I think I'm such a stronger and better person because I got haze for it. Tapi not to a point where aku mendera yang seksa. Yeah, though. It's just to a point where macam, tak apa Kim, you can stand back up stronger. Kim, you have to do something for yourself. That's fine tau. That's controlled hazing. Itu tau. Boleh berfikir lagi lepas tu. Ini orang tu dah terbaring, macam mana nak fikir lagi tu. Boleh fikir ya tak? Setengah orang bodoh. Itulah aku cakap. Selalu cakap. Bodoh tu common. Pandai tu rare. Pandai tu rare. Pandai tu rare. So, ternyata memang banyak lah orang bodoh kat luar sana. And aku rasa kesian that even after parents arwah Zul dah dapat the justice that they so deserve, that they so need. Ada orang still boleh mempertikaikan benda tu. Yeah. Ada orang still nak back up over things yang don't make sense. But let me tell you something lah. If you ranting on the internet, you saying all these dumb things on the internet, you don't make a difference pun. You really, and I'm so sorry to put this in a very small matter lah kan, but you don't matter. You don't matter. If you really want, if you really feel like your opinion matters and your value matters, then I challenge you lah. I challenge you to pick up a book, study law, become a lawyer. Let's go. Become a lawyer and change the system within. If you really think that you are the shit, go. I challenge you. But if you're not in the room, shut up. Faham. Just shut up. Yeah, doh. Jangan rasa macam semua benda tu, apa yang kau fikir tu betul. Tak juga, doh. Kau pernah dengar pasal Alexander Burr tak? Belum. Alexander Burr is used to be vice president of the United States of America. Aku kenal Alexander Burr pun because of this play called Hamilton. Alright, so Alexander Burr ni, there was this one phase in his life ni where dia rasa macam dia rasa macam dia important, tapi he can never make changes compared to his nemesis ataupun punya arch enemy, which is Hamilton, Alexander Hamilton. Alexander Hamilton, he can change policies. He has a seat lah to say something, you know. And Alexander Burr, there's this one feeling that he had where he wants to be in a room where it happens.
So macam faham tak, where he wants to be at a political power or at a political standpoint, dia where yang decide dia boleh, he can have a political influence. Mm-hmm. He wants to be in a room that in a room where it happens. Mm-hmm. So us outside yang lack for a better word are not qualified to be there. Just shut up. Just shut up. Especially macam, there are things yang macam you are qualified to say. Betul. Where macam I don't know, like living wages ke, because you know you're in the room where it happens. Betul. You're living. That's fair. Kau rasa benda tu. That's terjejas. Fair. Kau rasa pasal gaji tak naik. That's fair. Mm-hmm. That's fair. That's something anyone can talk about. You want to talk about the environment. That's fair. Everyone is there. Everyone is present in the environment. Apa semua tu. That's so completely fair. But in a judge case like this, where you don't know all the stories, you don't know everything that's going on, mm-hmm. it's best for you to keep your stupid opinion to yourself je lah. Yes. Macam tu je lah. Tapi kalau macam tengok balik, cuba tengok balik apa yang korang fikir tu. Benda ni, you know, kalau tengok pun kau dah tahu dah apa itu adil tu. Ya, yeah, betul. Tapi, okay, and also I want to state out, ni just something yang just baru terlintas untuk aku eh. Mm-hmm. Walaupun ada setengah, probably beribu orang yang share the same opinion, mm-hmm. where macam oh kesian, mungkin mm-hmm. Allah dah maafkan ke bla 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 bla, mm-hmm. itu hanyalah 10,000 daripada berjuta, mm-hmm. 10,000 orang Melayu ataupun orang macam tu tak represent Malaysia. So aku tak nak somewhere in the comment, someone kat bawah tu kata macam, ni lah Melayu, aku Melayu saya, aku malu saya jadi Melayu. Nah, chill. There are good people out there, and they are, I don't want to say they're bad, they're just dumb. Salah pilih. Betul. They're just dumb. Sebab dumb tu bagi aku, it's still curable tu. Dumb kau still ada hope tau. Yes. Kalau macam kau boleh belajar. Yeah. Mungkin kau pilih dumb decision. Lepas ni boleh. Boleh. Dumb is much more easier to admit daripada macam, kau teruk, kau fuck up, mm-hmm. you know? Dah tak boleh ubah lah. Tak boleh ubah. Dumb is okay. Mm-hmm. Being dumb is okay, guys. Yeah. Baca buku sikit, pandai sikit. Betul. I also had moments where I was dumb. Mm-hmm. It's normal. It's normal. Betul. It's very common to be dumb. Jangan risau. I used to be one of those dumb people as well. Mm-hmm. But you can learn. Yes. You can learn. Now, there's nothing wrong with making mistakes. I feel like your opinion too was a mistake. I'm sorry, actually, to be fair. Mm-hmm. I'm actually very sorry. So, aku got a little bit too personal, too aggressive. But I just feel like that was so uncalled for. Faham. And I felt like I had to retaliate in a very angry manner. Mm-hmm. I didn't have to do that. I'm sorry. Tapi, your opinion is not right. Mm-hmm. Doesn't make logical sense. Dalam agama pun, tak ada satu benda pun dalam Islam yang boleh back up kau punya claim, yang Allah boleh maafkan. And kalau korang nak cakap pasal keadilan, aku harap korang dapat dengar apa yang kita present ni. Mm-hmm. Ni kita present ni based on apa kita dapat from social media, online. Yeah. Yeah. Itu je, alright? So we both have the same tools. Mm-hmm. And I hope we can come to a conclusion where macam, and we agree to what the judge has to say. Mm-hmm. Cukup tu? Yeah. That's all I ask for. Cukup. Cukup tu. And aku cakap, aku harap aku kira 90 kali tu, wasn't for tu lah. Fikir. Hakim, aku nak tanya lah. Since kau macam, mesti kau dah tengok court, dah masuk court ke apa kan. Kau pernah masuk court? Bila tak ada court in session lah. Okay. Ataupun sebab aku pakai phone aku time aku driving, dia kena masuk court. Okay, aku nak tanya lah. Macam, dulu aku ada pemikiran macam, kenapa lawyer ni macam dah tahu orang ni salah, tapi dia still macam ada di situ juga. Oh. And aku macam baru tahu macam, ada juga lawyer just untuk nak memperkurangkan dia punya ni. Mungkin membetulkan. Tapi macam kadang-kadang tu kita ada tengok macam memang terang-terang dia salah. Tapi ada juga lawyer di situ juga. For the 1%. Mm-hmm. It's for the 1%. Macam maksud aku macam, okay, dia tahu benda tu salah. Macam tak ke berdosa untuk kau backup orang yang salah? Faham tak? Pada masa itulah aku punya POV pada masa tu. Okay, so this is just based on what I know je lah. Mm-hmm. I don't know that much pun, tapi I'll just try to answer it the best I can. Number one, I know some lawyers defend the people, the accused. Mm-hmm. Right? I know some lawyers defend the accused because there are 1% of the people that gets accused that really needs to be saved. Mm-hmm. Which, for example, false sexual assault allegations, mm-hmm. which happen to a lot of men, mm-hmm. where not say a lot of men go fall under false, but sexual accusations do fall upon a lot of men, mm-hmm. and some of these men, some, and I really mean some, really did not do it.
So that's why there has to be a lawyer on the other side. Mm-hmm. There has to be somebody that be able to represent on the other side. Mm-hmm. Second, I would have to assume that it is like usually when you're on the other side, it does pay a whole lot more. Mm-hmm. And sometimes when you're paid a whole lot more, you justify paying a whole lot more, being paid a whole lot more to, I don't know, to help your family out or to live a comfortable life. It's the same as some influencers drawn up by job from boycotted brands. Mm-hmm. Tapi because they have to, you know, feed probably their wives or their kids apa semua tu, they're put in a position where macam tergugat iman tu. So macam, yeah, it's a position where macam tergugat sikit lah iman tu. It's only natural for human beings to feel that way. And kena ada. Because let's say like the lawyer ada kat situ pun, it's just to challenge the other lawyer to prove without doubt, that this person did it. Essentially, you guys can look at it where lawyer B tengah challenge lawyer A, cepat buktikan aku punya ni salah. Okay, aku boleh cakap ni, buktikan. Okay, ni. So that way, bila dah terbukti dah, 100%, dah Muhammad ni masuk. Muhammad ni masuk penjara. Itu fair. Where kau macam kau boleh buktikan aku buat A to Z. Baru aku boleh masuk penjara. Lawan argument and all lah. Lawan argument and all apa semua tu. Sebab kalau tak ada the other person on that side tu, then senang lah. All I have to do is just accuse someone. So even if orang tu buat ke apa semua tu kan, lawyer A kena give a compelling argument or evidence to send that person really to jail ataupun to death. Because you're talking about someone punya life, how long they're gonna go into jail for, betul, and how long they might die. So it's only fair that somebody has that person to represent themselves. And I know it's shit because sometimes these people terlepas. Yeah. It's shit. It's shit like that. Tapi you have to believe that Allah is fair in that sense, where macam this person terlepas pun maybe dia punya hidup selepas tu dah tak sama macam dulu. Lagi teruk mungkin. Lagi teruk mungkin. Ataupun that even if this person terlepas, dia punya ajar pula next macam betul-betul nak sampai dah. Yeah. Mungkin lagi teruk yang dia tak sangka kan. Yeah. So macam that's why lah. That's why lah. I understand the system, and I know some people are so good enough to the point where they can exploit it. But there are actually some lawyers and I don't want you to think that macam semua lawyers like a touch any case and some lawyers they care about their reputation. They care about winning. They really want to win because if you lose, then you're less credible as a lawyer. Betul. So some lawyers really don't take on cases where they don't think they can win. So in some sense, aku believe that the lawyer yang represent the six boys, he truly believed that they were innocent. And I don't blame the lawyer. Maybe they dah sit down, they dah dengar cakap, they truly believe that, okay, these boys are innocent. It happened years ago. Maybe they can reshape and reform. In some sense, that lawyer yang believe in the bad person, no, is more hopeful about justice or about human behavior compared to the lawyers yang they're defending they're presenting the case. There are some cases like that. So that's why lah, kau dengar tak how complicated things are kan? So that's why lah, janganlah buat kepala tahu. Janganlah buat kepala tak tahu. Tak boleh buat kepala tahu. Janganlah duduk kat, jangan duduk depan PC tu and acah cakap tau lebih. Jangan. Just sit down. Tak tahu tanya. Yes. Kalau malu nak tanya, cari sendiri. Cari pun daripada source yang reliable lah. Kalau source kau Facebook, Reddit, memang tak ada. Kau tahu macam time kita boycott that one drink tu yang ada hijau putih tu kan. Okay. Diorang try to boycott Zeus pula. Diorang cuba nak boycott Zeus, and then ada satu orang kat Facebook on, dia keluarkan satu artikel panjang. Aku dah lama perhati Zeus ni. Logo dia. Artikel panjang. Gila babi. And then dia kata macam apa ni, Zeus ni sebenarnya Tuhan Greek. So kita patut boycott.
Macam tu, itu je dia punya two relation. Itu je two relation. Itu je kan. Itu je punya two relation. Padahal dia, padahal bila kau tanya dia punya, okay lah, maybe it's a PR stunt. Okay, mm-hmm. dia kata macam, oh, it's actually not Zeus. It's just an old man yang pernah buat the coffee apa semua tu. Some people are gonna buy it, some people are not. Betul. Tapi chill lah bro, it's just the name of a brand. It's just the name of a brand. Nike tu pun means wind god. So kau pakai kasut tu, kau apa? Memperduakan Allah ke? Tak bro, it's just a cool name. People take it. Chill, there, some things kan are not that deep. Some things are really not that deep. Situ je. Huh? Situ je. So, setengah orang datang tanya aku macam, eh kenapa nama korang Borak Space lah? Bro, it's not that deep bro. Kita orang borak and it's a safe space. It's not that deep. Yeah, it's not that deep bro. It's not that deep. You might like it, you might enjoy it, apa semua tu, sure. You want to fill in the blanks, fill in the blanks. Yeah, yeah, mungkin ada teori ke kenapa borak, kenapa space. But it's not that deep, bro. Yeah, yeah. It's not that deep. Tapi of a question. Tapi fun je kalau kau nak jauh-jauh pun. Fun je nak jauh-jauh pun. This is people. People. Aduh. Kita dah sampai hujung ke? Tak, kita sebut sebenarnya dalam 40 minit tu je. Tapi aku rasa this 40 minit is actually quite dense. Kita marah-marah tadi. Yeah. Okay, I think to be fair, kalau kita nak end it here pun it makes sense. Sebab there have been episodes where kita borak 2 jam, 1 jam setengah. Yes. Kita pernah kasih banyak. So hari ni kalau kita nak kasih sikit-sikit, tak ada masalah. Tak ada masalah. Aku pun actually banyak dia nak buat sebab ni. Aku banyak nak pergi makan. Of course. And then balik rumah edit. Because we're shooting this Monday. Kita shoot this Monday. Terus keluar hari yang sama. Kita shoot ni 29 Julai. 29 Julai kita shoot. 29 Julai malam ni kita post. So kita on shoot. And then after that aku kena settle. Nak pergi Ipoh sekejap. Kena buat apa Ipoh? Aku ada campaign. Gila babs kan. Wow. Jauhnya. Mahal ni. So aku, mahal ni. Tak apa, diorang bayar, travel expense. Aku tengah fikir nak naik flight ke nak drive. Of course I naik flight. Tapi okay, dengar naik flight, nak drive pergi. Okay, nak drive pergi Ipoh berapa lama? 3 jam. 3 jam, 2 jam je tu lah kan. Okay, alright. Naik flight, 1 jam, pergi KLIA. Lepas tu, aku tunggu tu sejam, naik flight, sampai Ipoh. Lepas tu, daripada Ipoh punya airport tu, nak pergi tu aku punya baby lagi sejam. Okay. Kau faham tak? Okay. Kau dengar macam apa? Best ni, naik flight. Aku lebih rela je drive at this point. Okay. Pasal senang lagi kau nak drive kat sana. Ya, aku lihat kereta aku. Faham. Boleh drive around kan. Faham. Aku rasa macam, cita ufit dia. Tapi kalau aku suka tu airport. Aku just suka. Aku pun suka airport. I like going to the airport. Tapi macam, bila dah sampai sana tu macam nak. Okay. Unless aku boleh pergi Subang airport. Boleh pergi Subang airport ke? Subang, aku tak tahu flight. Mestilah kat Subang. Dalam ni je Subang lah, of course. Subang lah kan. Pakai AA lah. Okay, 30 minit drive and then 30 minit sampai. Subang airport, then it makes it. Then there's a difference. Kat sana kau boleh grab kot. Bukan nak pergi jauh-jauh pun. Hopefully lah. And then after that, after that ada a few jobs lagi kena buat. Kau kena shoot ke kat sana? Tapi nanti we'll talk about that one later. Okay. So yeah, kita it's a very short episode je. Tapi don't worry, we're gonna bring in a guest this week juga. So stay tuned. I hope we made our case very clear. Insyaallah. And yeah, I would really urge the people of BORAKSPACE. I would love it if the people of BORAKSPACE, we are not a culture of just like buat tahu. Really just sit down and learn. If there's anything you want to take from this podcast, just sit down and learn. Tu je lah, cukup tu. Learn, bersabar. Fikir ayat mana yang patut dikeluarkan. Yes, betul. But it's okay to be dumb. Just don't be dumb forever. Alright. Let's go. Alright, sekian terima kasih. Thank you. See you guys next Monday. Let's go. At 8 p.m. Bye. Ciao.